Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sekarang berada di Bukhara dan secara tepatnya kita sekarang berada di makam Syekh Naqsyabandi, Bahauddin Naqsyabandi, seorang yang mengasaskan ataupun menyusun tarekat Naqsyabandi. Jadi tarekat adalah satu cara untuk kita menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang membentuk akhlak. Dan tarekat ada disiplin untuk berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada dua jenis tarekat. Satu tarekat yang hanya berzikir saja dan bersalawat pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan ada juga tarekat yang bukan saja zikir tapi ada berkaitan dengan falsafah. Kalau kita maknanya mengambil sebuah tarekat yang mempunyai falsafah, kita kena agak berhati-hati kerana kadang-kadang falsafah-falsafah yang mentafsirkan ayat Quran itu secara zahirnya semata-mata mengikut pandangan guru itu, sampai ada tarekat yang membawa kepada orang yang akhirnya tak sembahyang. Maknanya sembahyang hanya pakai niat dan sebagainya. Sebenarnya maknanya kena lebih berhati-hati. Tapi secara keseluruhannya tarekat satu amalan yang bagus. Susunan-susunan zikir-zikirnya untuk kita menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di belakang saya ini pokok yang ditanam oleh Syekh Bahauddin Naqsyabandi. Dan pokok ini telah beratus tahun telah mati. Dan kita lihat orang di sini, oleh kerana mungkin kurang bimbingan daripada pendakwah-pendakwah dan sebagainya, mereka bertawaf di pokok ini. Tawaf sebanyak 7 kali, mereka letakkan duit di sini, mereka letakkan benang baju mereka diikat dengan di pokok ini supaya hajat-hajat mereka dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga mereka maknanya mengambil pokok ini, mereka usap pokok ini untuk mendapat keberkatan daripada pokok ini. Dalam akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah, untuk mendapat sesuatu keberkatan kepada tu benda itu bukan kita datang, kita usap, kan, kita ambil batu dan sebagainya. Berkat datang daripada adab. Dengan menjaga adab satu benda itu, maka lahirlah keberkatan. Seperti kita ingin mendapatkan keberkatan majlis ilmu, kita jaga adab pada majlis ilmu itu. Ingin mendapat keberkatan daripada rezeki, kita jaga adab dalam menjaga rezeki. Ingin menjaga mendapat keberkatan daripada keluarga, kita menjaga adab dalam keluarga. Ingin mendapat keberkatan daripada guru, kita menjaga adab pada guru itu. Jadi berkat tidak datang daripada benda-benda ataupun perkara-perkara, tapi datang daripada adab seperti mana diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam.